Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustaz Muhammad Hanif bin Muhammad Jasni, Juara Resources and Trading Sdn Bhd. Pada kali ini kita akan membicarakan topik yang sangat menarik, iaitu adab-adab dalam bekerja. Mari kita saksikan. Di dalam kita menunaikan tanggungjawab kita sebagai seorang pekerja, tanggungjawab sebagai seorang suami, tanggungjawab sebagai seorang khalifah yang telah dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, terdapat adab-adab bekerja yang telah digariskan dalam Islam. Dalam video kali ini, semoga kita mengambil manfaat dan jadikan sebagai panduan hidup kita dalam menjalankan amanah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Islam itu syumul. Islam tidak tertakluk dan terikat hanya kepada solat, puasa, mengerjakan haji dan juga melakukan kebaikan. Di dalam bekerja, Islam telah menetapkan permulaan kita bekerja sehingga kita akhir bekerja. Ini merupakan satu amalan yang perlu kita amalkan setiap hari, di mana kita menitipkan niat kita, pekerjaan kita hanyalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ummu Salamah berkata, setiap kali Rasulullah SAW keluar daripada rumahku, baginda mendongak ke langit lalu berkata, Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udilla au uzilla au uzalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya. Dengan nama Allah, aku bertawakal kepada Allah. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada tersesat dan disesatkan, tersalah atau dipersalahkan, menzalimi atau dizalimi, mengganggu ataupun diganggu. Oleh itu, adab ini mari kita sama-sama amalkan sebelum kita keluar bekerja. Dengan ini kita dapat bertawakal dan berserah kepada Allah apa jua yang terjadi pada hari ini dan pada akan datang. Semoga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adab yang kedua ialah bekerja dengan tekun dan bersungguh-sungguh. Totalitas dalam bekerja sangatlah penting dan menjadi hal yang sangat mendasar. Kerana itu, ianya dilihat seberapa profesionalkah kita dalam melaksanakan pekerjaan. Dari bekerja adalah bagaimana kita memenuhi kewajipan kita dalam pekerjaan yang kita lakukan, seperti hadir tepat pada waktunya, menyelesaikan dan menuntaskan pekerjaan yang kita tanggung. Selain pada itu, kita tidak menunda-nunda kerja kita, dan yang paling penting sekali, kita saling tolong-menolong demi mencapai objektif kerja seharian kita. Adab yang ketiga ialah memahami dan menerapkan etika sebagai seorang Muslim. Islam adalah agama yang memiliki etika dan adab yang sangat menjunjung tinggi kesopanan maupun kehormatan seseorang. Dalam bekerja, etika sangat penting dilakukan agar dalam bekerja kita mencerminkan seorang Muslim yang santun dalam menghadapi pelbagai hal, mulai dari tutur kata dalam memilih bahasa saat berbicara, bertegur sapa, berpakaian dan berinteraksi bersama rakan sekerja kita maupun klien kita. Adab yang keempat ialah mengutamakan kejujuran dan amanah dalam bekerja. Setiap pekerjaan yang kita lakukan pastinya memerlukan pertanggungjawaban baik di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala maupun di hadapan manusia. Oleh kerana itu, dengan menjaga keredaan Allah dan kepercayaan kita kepada rakan sekerja kita maupun klien kita sangatlah penting, kerana dengan kejayaan kita
juga bergantung daripada kepuasan dan kepercayaan mereka dengan cara menjadi pekerja yang sangat jujur dan amanah. Adab yang kelima ialah tetap memegang teguh pada prinsip-prinsip syariah. Selain menjaga etika ataupun akhlak, seorang Muslim juga wajib untuk tetap memegang teguh pada prinsip-prinsip syariah dalam menjalankan pekerjaan. Semakin pesatnya kemajuan, prinsip-prinsip syariah dalam bekerja memang akan semakin sulit kerana ianya berkaitan dengan kemajuan, keuntungan dan cubaan untuk mendapatkan penghasilan yang lebih dari pekerjaan yang kita lakukan. Namun, hal ini menjadi tentangan ataupun cabaran bagi iman seseorang pekerja supaya senantiasa meningkatkan keimanan dan mempertahankan kehalalan sesuatu pekerjaan serta meninggalkan perkara-perkara yang haram. Dengan memegang teguh prinsip syariah, kita akan terhindar daripada dosa dan harta yang kita peroleh akan lebih berkah tentunya. Dan adab yang keenam dan ketujuh ialah menghindari syubhat dan menjaga ukhuwah Islamiah. Syubhat adalah sesuatu yang kehalalan dan keharamannya masih diragukan dan samar yang berasal dari dalaman maupun luaran. Contohnya seperti pemberian dari pihak luar yang terdapat indikasi memiliki kepentingan khusus di luar keprofesional. Kemudian seperti kita tidak berlaku jujur dalam melaksanakan tugasan dan mengambil barang-barang yang tidak diketahui oleh manusia. Dalam sebuah hadis mengisahkan tentang syubhat bahawa Rasulullah SAW halal itu jelas dan haram itu jelas, dan di antara keduanya ada perkara-perkara syubhat. Maka barang siapa yang terjerumus dalam perkara yang syubhat, maka ia terjerumus pada yang diharamkan. Adab yang ketujuh ialah menjaga ukhuwah Islamiah. Persaingan dalam pekerjaan pasti bisa saja terjadi, namun perlu diingatkan ukhuwah Islamiah antara sesama Muslim adalah wajib hukumnya untuk senantiasa kita jaga dan pereratkan. Hal-hal yang sekiranya akan menimbulkan ketidakharmonian ataupun bakal mewujudkan perpecahan di tengah-tengah pekerjaan kita dan perhubungan kita haruslah kita hindari, kerana Islam tetap satu dan sesama Muslim tetap memiliki hubungan silaturahmi yang baik. Selain pada itu, kita hendaklah saling ingat, mengingati dan juga menasihati sesama kita dalam melaksanakan tugasan, seperti kita menegur kepada kepala yang baik dan juga sentiasa melaksanakan solat setiap waktu. Alhamdulillah, maka selesai 7 adab bekerja di dalam Islam. Dengan adab-adab ini, mari kita sama-sama amalkan dan ambil iktibar dalam melaksanakan pekerjaan kita dan juga kehidupan kita seharian. Tetapi jangan lupa untuk kita sebarkan perkara ini kepada rakan-rakan kita supaya kita mendapat kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.